You tak payahlah bangun awal sangat untuk tolong I. Kan hari ini hari pertama you mula jualan. You. Macam rasa? Sedap tak? Eh, sedap lah. You rasa dia? Kalau budak-budak tak suka, macam mana? You jangan risau. Makanan you selalu sedap. See, I'm your first customer. Dahlah, dah pukul 8 ni. Nanti lambat pergi kerja. Nah, 30 cent, please. Thank you. Boy, you're 20 cents. Even 20 cents must save, okay? Hi, Auntie. Can I have a few minutes? Thank you. Thank you. Hari ini macam mana? Okey tak? Makanan semua dah habis. Besok, sebelum pergi kerja, boleh tolong tak? Of course. Ini sangat penting untuk menolong kita di masa hadapan. Dah makan? Belum. Saya tak sabar nak makan you punya makanan yang you masak. Okay, jom. After you. Prime Minister Lee Hsien Loong announced that the circuit breaker will be extended for 4 weeks until the 1st of June. Mr. Lee said that the aim is to decisively bring down the number of coronavirus cases in the community. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang? Hei, penat betul. Tadi dekat pasar tu ramai sangat orang. Sampai butter pun tak ada pilihan. Tak apalah, nanti kita suruh Rus beli. Rumah dia kan banyak supermarket. Yalah. Hello. Ah ya, Mr. Pei. Sebentar. Ya, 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 ya. Rahim, I hope you understand. You heard the news already. To sustain the company, I'm sorry, but we have to let you go. Mr. Pei. I've been in the company for so long already, Mr. Pei. I know, but you have to understand, Rahim. Times are not looking good right now. Kenapa ni, bang? Mr. Pei call. Dia kata minggu depan tak payah datang kerja lagi. Tak apalah abang, kita pun dah bekerja bertahun-tahun bertungkus lumus. Anak-anak pun dah besar. Kita boleh melancung, kita boleh buat amal ibadah. Kita tak payahlah nak belanja cara mewah sangat. Kita kan dah ada simpanan dan duit CPF. Bang. Kita tak tahu apa yang akan terjadi di masa hadapan. Jadi, tak perlu risaulah. Susah senang, kita hadapi bersama. Betul juga kata awak tu, eh? Singapore will extend vaccinated travel lanes to 6 more countries next month. The Civil Aviation Authority of Singapore announced on Friday, November 26. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, baru balik awak. Yeah. Ni, makan. Saya ikut resipi awak tau. Ada apa acara ni? Saja-aja. Macam nak makan mie rebus. Tapi, sebelum kita makan, awak tutup mata dulu. Saya ada surprise untuk awak.
Ha, sekarang buka mata awak. Ini ada dua tiket untuk kita pergi Paris. Saya gunakan duit pensyen bulanan saya tau. Macam tahu-tahu aja. Awak juga daripada dulu nak pergi Paris. Nanti bila kita pergi Paris, sana ada macam-macam makanan. Macam apa tu? Croissant. Apa lagi ya? Itu creme brulee. Salah lah. Tapi nak macam mana? Kita makan mie rebus dulu. Perut dah lapar. Mari. Ini yang betul. Sedap betul ni.